Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah. Syukur puji kita kehadrat Allah atas segala limpah kurnia beserta izin dan rahmat daripadanya dapat bertemu bersama bersiaran kita sekian kali lagi di dalam wadah kuliah online ini atau atas talian yang semua diberkati rahmati oleh Allah SWT. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah rabbil alamin. نويت تعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقرب وثوابه سبحانه وتعالى. Hadirin kasih Allah SWT sekalian, Alhamdulillah kita telah pun berada pada bulan Zulhijjah. Itulah dia bulan di antara bulan-bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada pertumpahan darah pada zaman jahiliah dahulu dan juga daripada memudaratkan dan dimudaratkan, daripada menyakiti dan daripada disakiti. Namun setelah datangnya Rasulullah SAW, maka perkara itu lebih tepat lagi untuk dijauhkan diri kita daripada segala kemungkaran, kemaksiatan dan ketidakketaatan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang boleh kita lakukan pada bulan Zulhijjah ini? Terlebih dahulu sesi ataupun kuliah kita yang asalnya itulah dia tafsir juzuk ammah yang kita nukil dan kita kupas akan surah-surah yang besar daripada juzuk ammah. Kita rehatkan seketika pada mungkinlah kiranya 2 minggu ini untuk memberi ruang peluang kita untuk dapat kita mengetahui dan berkongsi tentang kelebihan bulan Zulhijjah dan juga tentang amal ibadah akan at-tadhiyah, yang ini korban. Dan nanti insya-Allah mudah-mudahan apa yang dapat dikongsikan ada kemanfaatan. Dan kuliah sesi kita yang asal tafsir akan juzuk ammah itu akan kita sambung nanti 2 minggu akan datang dengan izin Allah Taala, ya. Hadirin rahimakumullah sekalian, di antara perkara-perkara yang boleh kita isi ruang pada bulan Zulhijjah ini atau pada malam atau pada hari 10 yang pertama bulan Zulhijjah, berbeza dengan bulan Ramadan. Seperti mana bulan Ramadan kita lebih fokus kepada 10 hari dan 10 malam Zulhijjah, pada malam 10 bulan Ramadan. Tetapi bulan Zulhijjah ini ianya terletak pada awal bulan Zulhijjah. Maka marilah sama-sama kita isi akan bulan Zulhijjah ini dengan pelbagai macam amal ibadah, dengan pelbagai macam amal soleh seperti dalam berpuasa kita pada siang harinya dan membangun malam ataupun dengan kita bangun malam dengan qiyamul lailnya pada malam harinya, dengan meminta, merayu, mohon, mengadu, bermunajat pada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kesemua amal ibadah itu ditujukan, dipersembahkan, dikhususkan kepada Allah, untuk Allah dan demi Allah. Dan sehari-harian kita juga dapatlah dibasah lidah kita dengan berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan banyaknya zikir-zikir yang telah diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga apa yang telah disusun oleh para alim ulama kita dengan zikir-zikirnya yang begitu sempurna dan begitu cantik dan begitu indah bahasa serta maknanya. Dan mudah-mudahan kita dapat mengisi dan tak akan kita sia-siakan 10 hari dan 10 malam bulan Zulhijjah ataupun awal bulan Zulhijjah ini kecuali hanya dengan pelbagai macam amal ibadah kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hadirin kisah Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, pada 9 Zulhijjah nanti, seperti mana kita mengetahui dan maklumi dan telah pun kita pelajari daripada ramai para alim ulama kita dan alim dan juga sesepuh kita serta asatizah kita yang disunnahkan kita untuk berpuasa pada puasa hari Arafah. Dan ganjarannya ialah diampunkan Allah SWT akan dosa-dosa kita
Dan semoga mudah-mudahan kita lakukan dan kita amalkan dan kita puasa dengan puasa yang ikhlas kerana Allah SWT, dan pasti insya-Allah dengan kita yakin kepada Allah akan diganjari oleh Allah Ta'ala dengan keampunannya. Hadirin kasih Allah SWT, itulah dia. Kita dalam hidup ini mencari ruang dan peluang yang ada, di mana dapat kita nempelkan segala kekurangan-kekurangan kita di dalam kehidupan kita ini. Andai kalau ada daripada kemaksiatan, daripada kekurangan, daripada ketaatan kita, daripada noda dosa kita, yang mana kita harapkan dengan amalan-amalan kita ini Allah Ta'ala sudi kiranya perkenan agaknya untuk nak mengampun, hapuskan dosa-dosa kita. Dan itulah dia hadirin Allah sekalian, kita doakan semoga mudah-mudahan sekalian jamaah rahmakumullah, muslim-muslimat diberikan kekuatan, diberikan keafiatan, diberikan kesejahteraan, diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk dapat meneruskan amal ibadah yang sebanyak-banyaknya, insya-Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Dan amal ibadah inilah nantinya kemanfaatan yang akan dapat kita raih, yang akan dapat kita guna pakai nanti di alam akhirat, di alam barzah sana, insya-Allah. Amin. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, di antara lain amal ibadah yang boleh kita lakukan juga adalah dengan bersedekah. Dan lakukanlah sedekah, dan infakkanlah sedekah, dan keluarkanlah sedekah seikhlas mana kita, seikhlasnya, semampunya dan sekadar yang dimampuinya, kerana Allah, untuk Allah dan demi Allah. Dan dapatlah kita menghulurkan bantuan tolong kepada siapa-siapa sahaja yang memerlukan. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, pernah diceritakan dalam satu riwayat bahwasanya Sayyidina Umar Al-Khattab selalu melihat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq setelah habis salat subuhnya, beliau akan keluar jauh berjalan daripada hingga jauh ke padang pasir, dan seolah seperti sudah jauh keluar daripada kota Madinah Munawwarah. Satu ketika Sayyidina Umar cuba ikut Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk keluar dan ingin mengetahui ke mana arah tujuannya. Maka beliau ikuti dan beliau ikori Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sampai pada ujung di luar kota Madinah, dan kemudiannya terlihat Sayyidina Abu Bakar masuk ke dalam satu rumah, dan Sayyidina Umar Al-Khattab menanti tunggu di luar, dan sudah pastilah beliau menyembunyikan dirinya supaya tidak dapat dilihat oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dan lama Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu berada dalam rumah tersebut, hingga sampai kata Sayyidina Umar Al-Khattab dalam riwayatnya, aku telah merasakan keperitan, kehangatan matahari, dan barulah Sayyidina Abu Bakar keluar. Dan bila mana keluar dan terus arah tujuannya kembali pulang ke kota Madinah Munawwarah. Dan kemudian Sayyidina Umar Al-Khattab mengambil peluang ini untuk mengetuk pintu rumah tersebut. Dan setelah dia memberi salam dan dia minta izin masuk, dan dia melihat ada seorang wanita tua yang telah lanjut usia dalam keadaan buta dan bersama dengan anak-anak berada di kelilingannya. Maka dikatakan, ya wahai amatullah, wahai hamba Allah Ta'ala, ma sya'nuki, apa yang ada pada kamu ini, apa hal keadaan kamu ini? Aku kata wanita itu, aku adalah seorang tua yang buta dan bersama aku anak-anak yatim piatu. Maka lalu bertanyalah Sayyidina Umar kepada wanita itu, apakah dilakukan oleh orang lelaki tadi itu? Dia kata apa? Oh, orang lelaki itu selalu datang dan membersihkan rumahku dan mengemas rumahku dan mempersiap dan memasakkan untuk aku dan mempersiapkan sarapan untuk aku, dan kemudian barulah dia beredar dan pergi. Dan Sayyidina Umar Al-Khattab bertanya, dan siapakah dan tahukah engkau siapakah lelaki itu? Maka wanita itu berkata bahawasanya, aku tak berkesempatan untuk bertanya akan namanya, kerana pada setiap kali aku bertanya, dia akan terus pergi. Subhanallah, tabarakallah. Hadirin Allah sekalian, seorang ketua muslimin Sayyidina Abu Bakar Siddiq, khalifah Allah dan Rasulullah SAW, begitu tawaduknya, subhanallah, tabarakallah, yang membantu tolong orang dalam keadaan memerlukan, subhanallah, tabarakallah, masya-Allah. Dan maka hadirin kasih Allah Subhanahu Taala, dan yang paling subhanallah dapat kita pelajari dalam kisah ini adalah beliau beliau tidak pernah dan sampai tak berkesempatan
untuk wanita itu mengetahui siapakah yang membantu tolongnya, dan beliau pun tak pernah memberitahu siapa namanya. Inilah hadiah Allah SWT. Bila mana kita membantu tolong seseorang, biarlah tak ada orang siapa pun tahu, biarlah tak ada orang siapa pun dapat memberi penghargaan kecuali Allah SWT. Tolonglah kita siapa saja, tolonglah bantu kita siapa saja, yang hanya mengetahui Allah SWT. Walaupun tak ada orang mengetahui, satu pun orang tak tahu, Masya Allah, tabarakallah, maka cukuplah kita dengan Allah Ta'ala. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai wakil kita, yakni dalam untuk memberikan pahala pada kita, untuk memberikan ganjaran kepada kita, tanpa kita mengharapkan penghargaan, dikenali, diiktiraf, dan diberikan apa kita katakan pujian oleh manusia. Maka inilah hadiah Allah sekalian, zaman yang mana kita diuji oleh Allah Ta'ala. Setiap manusia pada masa sekarang ini, apabila ingin melakukan satu kebajikan, melakukan satu kebaikan, melakukan satu amal ibadah pada sepatutnya pada Allah Subhanahu Ta'ala, tapi sibuk dicanang wawarkan, diiklan maklumkan, hingga satu dunia mengetahui dia bantu orang itu, dia bantu orang ini, dia tolong orang itu, dia tolong orang ini, hingga kan dalam memberikan, maaf kata dalam muka sekalian, cash, duit kepada orang tu pun siap ambil gambar lagi. Allahu Akbar, Masya Allah, tabarakallah. Rugilah dan sia-sialah amal tersebut yang sepatutnya dinilai catat oleh para malaikat Allah Ta'ala. Tapi seawal kita mencatatnya di dalam Facebook kita, dalam posting Instagram kita, seawal itulah dia habis amalan tersebut, tiada nilai pada sisi Allah Ta'ala. Yang di mana dalam riwayat lain, dalam hadis Rasulullah mengatakan bahawasanya apabila seorang hamba Allah itu melakukan amal ibadah, maka amal itu akan naik pada Allah SWT. Namun ada amalan yang Allah campak balik ke muka kita. Kenapa? Sebab Allah mengatakan amal ini, ibadah ini bukan kerana aku lagi, bukan lillahi ta'ala, lil Facebook wa Instagram wa linnasi ajma'in. Allah Akbar. Kita lakukan kerana untuk Facebook, kita lakukan kerana untuk like dapat di Facebook, kita lakukan untuk Instagram, kita lakukan untuk manusia mengetahui kita, siapa kita, kebaikan kita. Allahu Akbar. Hadirin Allah sekalian, fatubu ilallahi taubatan nasuha. Marilah sama-sama kita insaf dan taubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Amal ibadah, kebajikan, soleh itu hanya untuk Allah, hanya senya untuk Allah, demi Allah, kerana Allah, kerana kita saban hari, setiap hari, berhari-hari melafazkan akan lafaz saksi dan setia kita pada Allah dengan lafaz kita, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang bermaksud hanya senya pada Engkau ya Allah kami menyembah, dan hanya saja pada Engkau ya Allah kami mohon pertolongan. Hadirin Allah sekalian, ada orang mengatakan bahawasanya saya buat macam ni Ustaz supaya orang dapat tahu, dan dia pun akan buat benda yang sama. Hadirin Allah sekalian, kebaikan itu adalah daripada kita katakan gerakan hati sendiri masing-masing, ya, tanpa perlu kita elan, dan tanpa perlu kita pukul canang wawarkan, dan tanpa perlu kita mengajak kepada siapa-siapa pun untuk membuat akan amal ibadah dan kebajikan-kebajikan tersebut. Ia berbalik pada hati seorang itu, dan kalau ia memang baik hatinya, maka dia akan pasti keluarkan, ataupun dia akan pasti mengeluarkan bantuan, ataupun dia akan pasti melakukan kebajikan-kebajikan tersebut. Tak perlu untuk kita mengelan canangkan amal kita sendiri. Ibarat hadirin Allah sekalian, kita mengorbankan pahala kita mengorbankan amal ibadah kita supaya orang lain juga dapat buat pahala sama. Oh, alangkah ruginya hati kata Allah Subhanahu Wa Taala. Namun andainya kalau ada orang lain yang merakamkan, atau orang lain yang menaik masukkan amal kita itu yang sepatutnya orang tak tahu, tapi dah diketahuan, itu sudahlah, tak dapat kita elakkan lagi hadirin sekalian. Yang pentingnya bukan kita sendiri yang beramal, kita sendiri yang mengelan maklumkan amalan kita. Allahu Akbar. Malu kita dengan para malaikat-malaikat Allah Ta'ala, malu kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahu Akbar. Rasulullah SAW itu lakukan kebajikan, kebaikan, dicontohi terlebih dahulu
dan diikuti oleh orang lain, bukan dipamerkan, bukan dipertunjuk canang wawarkan. Hadirin kisah Allah Subhanahu Wa Taala, marilah sama-sama kita insaf diri kita dan semoga kita dapat ikhlas dalam amal ibadah kita, bukan kerana untuk orang lain tapi hanya saja kerana untuk Allah, demi Allah dan kerana Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan hadirin Allah, bulan Zulhijjah ini lebih baik daripada bulan Zulhijjah yang tahun-tahun sudahnya. Bulan Zulhijjah ini lebih kita berjaga-jaga, lebih kita peka dan lebih kita perbanyakkan amal ibadah kita dan menjaga kualiti mutu ibadah soleh kita kepada Allah Ta'ala ketimbang banding dengan tahun-tahun yang sudahnya. Dan mudah-mudahan bulan Zulhijjah inilah yang memberikan kesedaran, keinsafan buat diri kita, dan dapat kita menjadi hamba Allah yang baik dan terbaik seperti mana Rasulullah SAW, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Sampai di situ dahulu perkongsian kita pada kali ini, dan insyaAllah pada sesi akan datang kita akan berkongsi tentang kelebihan korban dan pahala-pahala bagi mereka yang mengamalkan ibadah korban, insyaAllah. Aku qawli hadza, astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.